Pelbagai inisiatif bantuan mahupun dana yang disediakan kerajaan nyata memberi impak positif kepada komuniti perniagaan terutama industri kecil dan sederhana IKS. Ini diakui pengusaha Songkit Sri Gedung Ramtini YT Ramli yang merupakan salah seorang penerima manfaat bantuan. Ramtina Wati kini mampu tersenyum bangga kerana tenundan Songkitnya kini berjaya menembusi pasaran luar negara hasil strategi pemasaran dan sokongan daripada agensi kerajaan yang terlibat. Di antaranya adalah Kraft Tangan Malaysia, Cawangan Sarawak. Mereka sering membantu saya dari segi bahan mentah dan juga pihak Pharma membantu saya pada 2017 dengan memberi saya sebuah bengkel tenun Songkit. Dan saya juga adalah usahawan ACDC di mana saya banyak dibantu untuk mempromosikan produk-produk saya di luar daripada Sarawak, Kuching Sarawak. Songkit keluaran Sri Gedung dijual dengan harga RM1,800 bagi songkit dengan reka bentuk biasa. Harga yang ditawarkan pernah mencecah RM20,000 berdasarkan bahan mentah dan reka bentuk yang digunakan bergantung kepada permintaan pelanggan. Namun keunikan songkit Sarawak menyebabkan permintaannya tidak pernah surut. Ini adalah antara songkit yang dihasilkan di Sri Gedung Songkit ini yang mana ia mempunyai pelbagai jenis corak dan ada antaranya adalah corak tradisional yang dahulu kala dan juga ada juga yang dihasilkan corak yang telah diinovasikan. Dan seperti yang saya gayakan ketika ini, songkit ini adalah kain belatak bunga pecah lapan yang berharga RM5,200 dan songkit ini mempunyai pesonanya tersendiri kerana ia boleh digayakan di sebelah dalam dan juga di sebelah luar kerana ia mempunyai corak yang sama. Siti Ada Alik melaporkan untuk Berita RTM.